Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-16 dalam ayat dan hikmah surah Al-Ahzab, di mana dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insya Allah kita akan mengupas ayat 39 dan ayat yang ke-40 dari surah Al-Ahzab, di mana tafsir Al-Imam Ibnu Katsir menjadi rujukan utama di dalam majelis ilmu ini, dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota itu, terjemahan itu sebagai rujukan utama di dalam majelis ilmu ini. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh gunakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk tengok pada ayat-ayat yang kita akan kupas dan ayat-ayat lain yang mungkin berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Dan seperti biasa, dalam majelis ilmu ini terbuka kepada soalan tuan-tuan dan puan-puan. Boleh terus bertanya berkaitan dengan apa-apa kemusykilan yang berkaitan dengan apa yang kita kupas dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Soalan boleh tuan-tuan dan puan-puan tulis di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh buka mikrofon dan tanyakan soalan yang berkaitan dengan apa yang kita bahas. Jika ada soalan-soalan lain yang tidak kena mengena dengan apa yang tengah kita kupas, tuan-tuan dan puan-puan boleh menunggu di akhir pertemuan nanti untuk bertanya soalan yang nak ditanyakan. Kita mulakan majelis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Ahzab masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, itu diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Di dalam mushaf Al-Quran, ia boleh kita jumpai pada susunan yang ke-33. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri kepada ketetapan Allah, berserah diri kepada syariat Allah. Ketetapan Allah maksudnya qada dan qadar Allah. Kita tunduk, kita berserah diri kepada apa yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan, apa yang Allah telah takdirkan,
apa yang ada pada qada dan qadar Allah. Kita juga tunduk kepada syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, tunduk kepada agama, tunduk kepada wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah tema utama dari surah Al-Ahzab, surah yang tengah kita kupas ini. Dalam majelis ilmu kita di petang hari ini kita membaca ayat yang ke-39 dan ayat yang ke-40, di mana pada ayat yang ke-39 Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illallah wa kafa billahi hasiba. Alladzina bermaksud orang-orang yang yuballighuna menyampaikan. Alladzina orang-orang yang yuballighuna menyampaikan. Di dalam terjemahan Al-Quran boleh jadi ada ditambahkan perkataan para nabi yang menyampaikan. Tapi ayat yang tengah kita kupas ini, ianya lebih luas, lebih umum dari para nabi. Sebab yang menyampaikan syariat Allah Subhanahu wa taala bukan sahaja para nabi, tetapi orang-orang yang beriman yang mereka menjadi pewaris dari apa yang diajarkan oleh para nabi terdahulu, mereka pun menyampaikan ajaran-ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala di dalam tafsirnya tidak mengkhususkan ayat ini kepada para nabi. Alladzina bermaksud orang yang, yuballighuna bermaksud menyampaikan, dan tepat apa yang dipilih oleh Imam Ibnu Katsir bahwa orang-orang yang menyampaikan agama Allah, syariat Allah, risalah Allah bukan sahaja para nabi, kerana perkataan yuballighun yang disebutkan di dalam ayat ini adalah bentuk fi'il mudhari', di mana di dalam bahasa Arab bentuk fi'il mudhari' menunjukkan perbuatan yang selalu terjadi. Maknanya perkara ini terjadi pada masa Rasulullah, perkara ini terjadi pada masa selepas Rasulullah, dan perkara ini terjadi pada masa kita, orang-orang yang menyampaikan agama Allah, orang-orang yang menyampaikan risalah Allah, orang-orang yang menyampaikan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Alladzina, orang-orang yang yuballighuna, mereka menyampaikan, mereka selalu menyampaikan risalatillah, risalah Allah, wahyu yang Allah turunkan kepada Nabi, agama yang Allah turunkan kepada Nabi, petunjuk yang Allah turunkan kepada Nabi. Apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk sampaikan kepada umatnya, ia dinamakan sebagai risalah. Apa yang Allah turunkan kepada Rasulullah dan Allah perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk sampaikan kepada umatnya, untuk disampaikan kepada kita, ianya dinamakan sebagai risalah. Di dalam risalah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita mengetahui ada Al-Qur'an. Pada risalah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita mengetahui adanya syariat, adanya agama yang Jibril bawa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada para sahabat, ajarkan kepada para sahabat melalui kata-kata yang terucap dari mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam, melalui perbuatan yang dilakukan dan dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melalui nasihat dan teguran yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada para sahabat adalah bahagian dari risalah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepadanya. Alladzina yuballighuna risalatillah, orang-orang yang menyampaikan risalah Allah, syariat-syariat Allah, agama-agama Allah, wahyu yang Allah turunkan kepada para nabi dan rasul, wa yakhshawnahu, dan mereka sentiasa takut kepada Allah. Mereka sentiasa takut kepada Allah.
wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illallah, dan mereka tidak takut kepada sesiapapun, ahadan, kepada sesiapapun, illallah, melainkan Allah, kecuali Allah. Dalam mereka menyampaikan risalah Allah, dalam mereka menyampaikan wahyu yang Allah turunkan kepada mereka, itu para nabi, mereka tidak takut kepada sesiapapun selain Allah. Sehingga tepat apa yang disebutkan tadi oleh Imam Ibnu Katsir, ayat ini bukan saja khusus kepada para nabi, tetapi juga kepada umat para nabi yang menyampaikan risalah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada nabi-nabi mereka. Wala yakhshawna ahadan illallah. Mereka tidak takut kepada sesiapapun melainkan Allah. Wa kafa billah, dan cukuplah Allah hasiba, yang menjadi hasib, yang menghisab, yang akan mengira, yang akan menghitung amal perbuatan yang dilakukan oleh hamba-hambanya. Cukuplah Allah Subhanahu wa taala yang mengira. Kita tak perlu mengira amalan orang lain. Kita tidak perlu memberikan penilaian terhadap amal ibadah yang dilakukan oleh orang lain. Allah Subhanahu wa taala yang akan memberikan penilaian, Allah yang akan mengira, Allah yang menghitung. Imam Ibnu Katsir berkata, Allah memuji orang-orang yang menyampaikan risalahnya kepada manusia. Yang menyampaikan risalah Allah kepada manusia, itu para nabi, para rasul, pengikut para nabi dan rasul yang menyampaikan apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada nabi-nabi mereka sejak zaman nabi-nabi terdahulu, sehinggalah kenabian ditutup dengan diutusnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyampaikan risalahnya kepada umat manusia dan melaksanakan amanahnya dengan penuh tanggung jawab. Semua nabi dan rasul menunaikan amanah mereka, menunaikan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada mereka untuk disampaikan kepada umatnya dengan penuh amanah dan penuh tanggung jawab. Demikian juga Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam melaksanakan amanah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya dengan penuh tanggung jawab. Mereka hanya takut kepada Allah dan tidak takut kepada sesiapapun selain darinya. Oleh itu, kezaliman yang dilakukan oleh seseorang tidak akan menghalang mereka daripada menyampaikan risalah Allah. Penentangan yang dilakukan oleh Fir'aun dan pengikutnya kepada Nabi Musa tidak menghalang Nabi Musa untuk menyampaikan wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepadanya. Penentangan yang dilakukan oleh penduduk Mekah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menghalang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepadanya. Demikian juga sepatutnya pengikut para nabi dan rasul, tiada sesiapapun yang mampu menghalang mereka daripada menyampaikan risalah Allah. Dan cukuplah Allah sebagai penolong dan cukuplah Allah sebagai pembantu. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah taala kemudian berkata, pemimpin tertinggi dalam hal ini, dalam menyampaikan wahyu Allah, menyampaikan risalah Allah kepada umat manusia, pemimpin tertinggi dalam perkara ini, bahkan dalam semua urusan agama, dalam semua urusan syariat, dalam segala perkara yang berkaitan dengan wahyu dan risalah, pemimpin yang tertinggi adalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda telah menunaikan tugas menyampaikan risalah kepada seluruh manusia timur dan barat, kepada semua jenis manusia, lelaki dan perempuan, tua dan muda, orang Arab dan bukan orang Arab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan risalah kepada seluruh umat manusia. Allah Subhanahu wa taala meninggikan ajarannya dan agamanya. Agama Islam yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Qur'an yang Allah wahyukan kepada baginda, Allah Subhanahu wa taala tinggikan. Allah Subhanahu wa taala tinggikan di atas segala
agama dan syariat yang lain. Sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam, sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para nabi diutus hanya kepada kaum mereka sahaja, hanya pada kumpulan-kumpulan tertentu sahaja, hanya pada bangsa-bangsa tertentu sahaja. Tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam diutus kepada seluruh umat manusia, dari orang Arab dan bukan orang Arab. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam Al-Qur'an surah Al-A'raf ayat 157, "Qul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a." Qul, katakanlah wahai Muhammad, ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, inni rasulullahi ilaikum jami'a. Inni, sesungguhnya aku, Rasulullah adalah pesuruh Allah, utusan Allah, Rasul Allah, ilaikum, kepada kamu, jami'a, semuanya. Selain dari ayat Al-Quran ini, yang menunjukkan kepada kita bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diutus kepada semua umat manusia, bukan saja kepada penduduk Mekah, bukan saja kepada bangsa Arab, kerana pada masa di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hidup, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah pun diperintahkan untuk meluaskan, untuk menyebarkan seruan dakwahnya kepada penduduk dunia ketika itu, di mana sebahagian besar dari masyarakat dunia adalah bukan orang Arab. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengutuskan sahabatnya untuk mengirimkan surat kepada pemimpin-pemimpin di Rum. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengutus sahabatnya untuk mengirimkan surat kepada pemimpin-pemimpin Parsi. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengutus sahabatnya untuk mengirimkan surat kepada pemimpin Mesir pada ketika itu. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengutus sahabatnya untuk berjumpa dengan raja-raja di Afrika, raja di Habasyah misalnya, pada ketika itu, yang mereka bukan orang Arab, dan pada surat-surat yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kirimkan kepada mereka bersama dengan para sahabat yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam utuskan untuk berjumpa dengan mereka, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyeru mereka untuk beriman pada risalah yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepada baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Nyata bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melaksanakan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepadanya dengan menyebarkan dakwah kepada masyarakat dunia, yang pada ketika itu dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengutus para sahabatnya untuk menyampaikan surat dan untuk menyampaikan risalah dakwah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara pemimpin-pemimpin yang ada pada ketika itu, terkenal seorang pemimpin yang kemudian beriman kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, An-Najashi radhiyallahu an, seorang pemimpin dari Afrika pada ketika itu yang beriman dengan kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia tak berjumpa pun dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia hanya berjumpa dengan beberapa orang sahabat yang menyampaikan seruan dakwah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, membacakan ayat-ayat Al-Quran yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dalam sejarah kita menyaksikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun salat jenazah gaib ke atas Najasyi ketika baginda meninggal dunia. Ketika Najasyi meninggal dunia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat jenazah ke atasnya, menunjukkan luasnya dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu bukan sahaja diutus untuk masyarakat Mekah, bukan sahaja diutus untuk masyarakat Madinah, bukan sahaja diutus untuk masyarakat Arab, tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam juga diperintahkan untuk meluaskan dakwah kepada golongan orang-orang yang bukan Arab. Apa yang telah dimulakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menyampaikan seruan dakwah, disambung perjuangannya
oleh para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga dalam sejarah kita jumpai umat Islam selepas generasi para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kita akan jumpai kebanyakan dari mereka bukan berasal dari orang Arab. Bahkan kerana di dalam agama Islam tidak melihat kepada perkauman, kita akan jumpai ramai pemimpin-pemimpin selepas generasi sahabat, ramai ilmuwan-ilmuwan, ulama-ulama, pendakwah-pendakwah, ahli-ahli tafsir, pakar-pakar hadis dari kalangan orang-orang bukan Arab selepas generasi para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Qul ya ayuhan nasu inni Rasulullah ilaikum jami'an. Katakanlah, wahai sekalian manusia, sesungguhnya aku adalah Rasulullah kepada kamu semua. Selepas baginda Sallallahu Alaihi Wasallam tugas untuk menyampaikan agama, tugas untuk menyampaikan wahyu, tugas untuk mengajarkan Al-Quran, tugas untuk menyampaikan risalah diwarisi oleh umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang paling tinggi kedudukannya selepas baginda dalam perkara ini adalah para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, menyambung tugas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan risalah yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah pun sampaikan kepada mereka. Mereka, yaitu para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, menyampaikan ajaran baginda sebagaimana yang diperintahkan dalam semua perkataan yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam katakan kepada mereka. Perbuatan yang Rasulullah lakukan, keadaan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi contoh kepada generasi selepas mereka sehingga zaman kita sekarang. Untuk kita mengetahui bagaimana berdakwah dengan cara yang terbaik, tentunya dengan mengikut apa yang dicontohkan oleh Rasulullah, apa yang diajarkan oleh Rasulullah kepada para sahabat, itulah jalan yang terbaik dalam menyampaikan seruan dakwah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Serulah ke jalan Tuhanmu dengan al-hikmah, dengan kebijaksanaan, wal mau'izatil hasanah, dan dengan nasihat yang baik. Jalan yang Allah Subhanahu wa taala telah gariskan di dalam Al-Qur'an, dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dilakukan dan ditunaikan oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada ayat yang keselepasnya, itu ayat yang ke-40, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum." Ma kana Muhammadun, bukanlah Muhammad, aba ahadin, bapa kepada salah seorang, min rijalikum, daripada kaum lelaki di antara kamu. Ada dua perkara utama berkaitan dengan ayat ini. Perkara yang pertama adalah membatalkan apa yang telah menjadi satu kebiasaan di dalam masyarakat Arab sebelum ini, yang telah kita kupas dalam banyak pertemuan yang lepas, bahwa mereka, orang Arab dahulu, ketika mereka mengambil anak angkat, mereka akan jadikan anak angkat itu sebagai anak kandung mereka sendiri. Akan mereka tukar nama dan nasab mereka kepada nasab bapa yang menjadi bapa angkat kepada anak angkat tersebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun seperti yang telah kita banyak kupas pada pertemuan-pertemuan yang lepas, pada masa sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilantik secara rasmi menjadi nabi dan rasul, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun mengangkat Zaid sebagai anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada masa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyeru Zaid dengan panggilan Zaid bin Muhammad, Zaid anak lelaki kepada Muhammad. Maka ayat ini dan surah Al-Ahzab diturunkan untuk membatalkan dakwaan itu. Artinya, nasab seseorang tidak akan bertukar meskipun dia telah menjadi anak angkat kepada seseorang.
nasab dia tetap akan menjadi nasab dia di dunia dan di akhirat. Di akhirat nanti dia akan dipanggil mengikut kepada nasab asal dia. Ini perkara pertama. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala membatalkan perkara itu, membatalkan panggilan anak angkat dengan menjadikan anak angkat itu sebagai anak kandung. Perkara tersebut dibatalkan di dalam surah Al-Ahzab ini, diantaranya dengan ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan ini. Muhammad bukanlah bapa kepada anak lelaki salah seorang di antara kamu. Kemudian dalam ayat ini juga menjelaskan tentang sesuatu yang terbukti kebenarannya di dalam sejarah, di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memang tidak menjadi uh, bapa kepada mana-mana lelaki dewasa. Maksudnya, semua anak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang lelaki telah pun meninggal dunia pada masa kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum mereka baligh, sebelum mereka dewasa. Sehingga ayat ini menjadi satu bukti kebenaran wahyu bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayangkan jika seandainya ayat ini dibacakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada ketika itu, kemudian satu ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkahwin dengan seorang perempuan, dan dari hasil perkawinan tersebut Rasulullah ada anak lelaki, kemudian anak lelaki itu menjadi dewasa, maka ia akan membatalkan apa yang ada di dalam ayat ini. Tapi ia tidak terjadi. Apa yang Allah sebutkan tidak akan terbatalkan. Apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan sudah tentu Allah mengetahui apa yang akan terjadi. Allah Subhanahu wa taala mengetahui bahwa tidak akan ada anak lelaki bagi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua perkara yang tadi kita sebutkan diperincikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir dengan mengatakan selepas diturunkannya ayat ini, tidak lagi diperkenankan untuk menyebut Zaid bin Muhammad, kerana dia bukan anak kandung kepada Nabi SAW, walaupun baginda SAW telah mengambilnya sebagai anak angkat. Dan perkara yang kedua, Nabi SAW tidak mempunyai anak lelaki yang hidup sehingga mencapai usia baligh. Semua anak-anak lelaki Rasulullah SAW meninggal dunia ketika mereka masih kecil. Baginda SAW, sebagaimana yang disebut oleh Imam Ibnu Katsir di sini, dikurniakan beberapa anak lelaki. Yang pertama bernama Al-Qasim. Al-Qasim, anak lelaki Rasulullah SAW, anak lelaki pertama Rasulullah SAW, yang dengan nama inilah pada masa muda dulu Rasulullah SAW digelar dengan gelaran Abul Qasim, ayah kepada Al-Qasim. Kemudian yang kedua, anak lelaki Rasulullah SAW adalah At-Tayyib. Dan yang ketiga yang disebut oleh Al-Imam Ibnu Katsir adalah At-Tahir. Tiga orang anak lelaki ini semuanya adalah hasil perkahwinan Rasulullah SAW dengan Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Tetapi mereka semua meninggal dunia ketika masih kecil. Selain itu, baginda SAW juga dikurniakan seorang anak lelaki yang Rasulullah SAW berikan nama Ibrahim dari Maria Al-Qibtiyah, namun beliau juga meninggal dunia ketika masih menyusu. Artinya, apa yang disebutkan di dalam ayat Al-Quran, betul Rasulullah SAW bukanlah ayah kepada mana-mana lelaki dewasa di antara kamu. Artinya, ayat tersebut menjelaskan kepada kita tentang dua hakikat utama. Yang pertama, membatalkan panggilan anak angkat kepada Rasulullah SAW. Zaid bin Muhammad tidak lagi boleh diguna pakai. Yang boleh adalah Zaid bin Harithah. Itu dinasabkan kepada ayah kandungnya sendiri, bukan kepada Rasulullah yang merupakan bapa angkat kepadanya.
Dan yang kedua, menjelaskan tentang satu hakikat dalam sejarah kehidupan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, di mana semua anak lelaki Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia sebelum mereka mencapai usia dewasa. Adapun anak perempuan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dikurniai beberapa orang anak perempuan, seperti yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir di sini. Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki 4 orang putri, ada 4 orang anak perempuan, juga dari hasil perkahwinan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan Ummul Mukminin Khadijah radhiyallahu anha. Anak-anak perempuan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang pertama adalah Zainab. Zainab berkahwin dengan Abul As. Ruqayyah dan Ummu Kulthum, 2 anak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini menikah dengan Utsman bin Affan radhiyallahu an. Selepas seorang dari anak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nikahkan Utsman bin Affan dengan adiknya yaitu Ummu Kulthum. Maka Utsman bin Affan radhiyallahu an dikenal dalam sejarah sebagai Dzu Nurain, orang yang telah dikurniakan 2 cahaya, kerana dia satu-satunya manusia di dunia yang berkahwin dengan 2 anak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tentunya bukan dalam satu masa, tapi selepas kakak dia meninggal dunia, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nikahkan adiknya kepada Uthman bin Affan radhiyallahu an. Dan yang keempat adalah Fatimah, yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kahwinkan dengan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. 3 di antara mereka yaitu Zainab, Ruqayyah, Ummi Kulthum meninggal dunia pada kehidupan Rasulullah, masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hidup. Ketiga putri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini meninggal dunia pada masa hayat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang berkekalan hidup selepas kematian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hanya seorang anak perempuan, yaitu Fatimah radhiyallahu anha. Dia hidup lebih lama dibandingkan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau meninggal dunia 6 bulan selepas kewafatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagian akhir dari ayat yang ke-40, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Tetapi dia adalah Rasulullah, utusan Allah, wa khataman nabiyyin, dan kesudahan para nabi, penutup dari para nabi. Wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Dan adalah Allah Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diutus sebagai nabi dan rasul yang terakhir. Dengannya, dengan diutusnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka berakhirlah kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia untuk dilantik menjadi nabi dan rasul. Dialah nabi yang terakhir yang Allah Subhanahu wa taala utuskan. Dia adalah rasul terakhir yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada umat manusia untuk beriman kepada wahyu yang Allah turunkan kepadanya. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala berkata, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahawa tiada lagi nabi selepas baginda sallallahu alaihi wasallam. Jika tiada nabi, sudah tentu tiada rasul. Ini kerana kedudukan rasul lebih khusus dibandingkan dengan nabi. Setiap rasul adalah nabi, tetapi tidak setiap nabi adalah rasul. Maksudnya adalah, nabi adalah orang yang mendapatkan wahyu dari Allah. Jika dia diperintahkan untuk menyampaikan wahyu itu kepada orang lain, maka dia bergelar rasul. Nabi, orang yang mendapatkan wahyu. Jika nabi tersebut diutus untuk menyampaikan wahyu kepada umat manusia, kepada orang lain, maka dia akan naik darjah menjadi seorang rasul. Maka sudah tentu setiap rasul mesti adalah nabi. Tapi semasa seseorang dilantik menjadi nabi, dia boleh jadi belum lagi diutus untuk menyampaikan apapun kepada
umat manusia. Ada nabi yang Allah Subhanahu wa taala berikan wahyu kepadanya selepas tempoh masa beberapa lama baru dia diperintahkan untuk menyampaikan wahyu tersebut kepada umat manusia. Sehingga pada tempoh masa tersebut dia bergelar sebagai seorang nabi, belum lagi bergelar sebagai seorang rasul. Ada nabi yang ketika dia pertama kali mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala terus diperintahkan untuk berdakwah. Maka dia bergelar nabi dan terus bergelar menjadi rasul kerana terus diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan risalahnya kepada orang lain. Seperti pada surah Thaha yang telah kita kupas, Allah Subhanahu wa taala menyampaikan wahyu kepada Nabi Musa dan terus menyuruh Nabi Musa untuk berdakwah, menyampaikan wahyu kepada Firaun. Artinya Nabi Musa dilantik menjadi nabi dan rasul pada masa pertama dia mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Hal ini diperkuat oleh hadis-hadis mutawatir yang diriwayatkan oleh ramai sahabat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah penutup para nabi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah penutup para rasul. Al-Imam Ibn Katsir sebutkan banyak riwayat yang menunjukkan tentang perkara itu. Pada nota yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, saya pilih dari beberapa riwayat yang disebutkan oleh Al-Imam Ibn Katsir, 3 riwayat yang menegaskan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah penutup para nabi dan rasul. Dari 3 riwayat yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan pada terjemahan ringkasan tafsir Ibn Katsir, di sini saya pilih satu sahaja, maka jika tuan-tuan dan puan-puan mahu melihat kepada riwayat-riwayat yang lain, boleh tengok kepada nota yang saya kongsikan. Jika mahu melihat riwayat-riwayat yang lebih terperinci lagi, boleh terus merujuk kepada kitab asal yang ditulis oleh Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Apa yang saya akan kongsikan adalah satu riwayat yang disampaikan oleh Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu an yang menyampaikan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fuddiltu 'alal anbiya'i bisit, u'titu jawami al-kalim, wa nusirtu bir-ru'bi, wa uhillat liyal ghanaim, wa ju'ilat liyal ardu masjida wa tahura, wa ursiltu ilal khalqi kafah, wa khutima biyan nabiyun." Dalam riwayat ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aku diberikan kelebihan atas para nabi-nabi terdahulu dengan 6 perkara." Ada 6 perkara yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 6 perkara ini Allah Subhanahu wa taala tidak berikan kepada nabi-nabi terdahulu. Perkara yang pertama adalah aku dikurniakan jawami'ul kalim, iaitu ucapan yang ringkas tetapi penuh dengan makna. Hadis-hadis Nabi SAW kita jumpai ianya ringkas tapi terkandung di dalamnya ilmu dan pengajaran yang luas. Ini perkara yang pertama. Yang kedua, aku diberikan kemenangan dengan rasa takut yang ditanamkan di dalam hati musuh. Dalam banyak peperangan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala dan umat Islam diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana rasa takut yang Allah Subhanahu wa taala campakkan ke dalam hati musuh. Ini kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat bersatu untuk menghadapi musuh. Sehingga dalam banyak keadaan belum lagi terjadi peperangan, musuh dah takut. Dan perkara ini selalu berulang dalam sejarah. Tetapi ia tidak akan terjadi ketika umat Islam berpecah belah, ketika kita hanya disibukkan untuk mencari kesalahan dan kesilapan saudara-saudara kita sesama orang Islam. Kita hanya asyik dan sibuk membahas tentang isu-isu yang memecah belah persatuan umat Islam. Jika itu yang kita pilih, jika itu yang terjadi di dalam kehidupan kita, maka
susah untuk kita mendapatkan apa yang dulu telah Allah berikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini perkara yang kedua. Yang ketiga adalah rampasan perang dihalalkan untukku. Nabi-nabi terdahulu jika terjadi peperangan antara mereka dengan musuh-musuh mereka, maka harta, senjata, kenderaan yang ditinggalkan oleh musuh mesti dipupuskan. Sedangkan bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ia adalah perkara yang dihalalkan. Kemudian yang keempat, seluruh bumi dijadikan bagiku sebagai masjid dan alat untuk bersuci. Artinya, tanah, bumi adalah tempat yang suci untuk kita salat. Kita boleh salat di atas tanah, kita boleh salat di atas muka bumi. Kita boleh salat di mana sahaja tempat yang bersih, di mana sahaja tempat yang suci. Berbeza dengan sebahagian dari umat nabi-nabi terdahulu yang hanya dibolehkan melakukan ibadah di tempat-tempat tertentu sahaja, kita boleh melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala di mana sahaja tempat yang suci. Sehingga di antara perkara yang sangat menyedihkan bagi kita adalah ketika kita menjumpai saudara-saudara Islam kita di pejabat-pejabat kita tak salat sebab mereka menganggap bahwa pejabat mereka jauh dari surau. Mereka tak tahu bahwa mereka solat di pejabat mereka, di tempat yang bersih itu adalah tempat yang boleh digunakan untuk solat. Dan tanah juga boleh digunakan untuk bersuci dalam keadaan kita bertayamum misalnya. Kemudian aku diutus kepada seluruh manusia, diutus kepada seluruh makhluk, di mana nabi-nabi sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hanya diutus untuk perkampungan tertentu, bangsa tertentu, umat-umat tertentu berbeza dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang keenam, di dalam riwayat ini Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan kenabian ditutup dengan diutusnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Ibnu Katsir kemudian menegaskan terdapat banyak hadis berkaitan dengan perkara ini. Maka di antara rahmat Allah kepada kita, kepada hamba-hambanya adalah dengan mengutus Nabi Muhammad SAW kepada kita. Dan di antara kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat ini adalah Allah menutup kenabian dan kerasulan dengan mengutus Muhammad SAW serta menyempurnakan agama yang lurus untuknya. Allah telah memberitahu di dalam kitabnya dan Rasulnya pun telah menyampaikan kepada kita dalam hadis-hadis mutawatir. Apa yang dimaksud dengan hadis mutawatir? Hadis mutawatir adalah hadis-hadis yang diriwayatkan dari ramai sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menjelaskan tentang isu yang sama. Contohnya, contoh hadis yang mutawatir adalah hadis yang menunjukkan bahwa Allah mengutus Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai Rasul yang terakhir. Hadis yang mutawatir di dalam agama adalah di antara rujukan yang paling utama untuk menjadi pegangan di dalam akidah kita. Hadis-hadis mutawatir adalah di antara rujukan utama untuk kita jadikan sebagai pegangan di dalam akidah kita. Akidah kita mengajarkan bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Nabi dan Rasul yang terakhir. Dan maklumat tersebut sampai kepada kita melalui hadis yang banyak yang diriwayatkan oleh ramai sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan diriwayatkan oleh umat Islam generasi demi generasi. Sehingga tidak diragukan lagi bahwa di dalam akidah kita yang menjadi salah satu prinsip asas di dalam keimanan seorang Muslim adalah mengakui, adalah beriman bahwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Nabi dan Rasul yang terakhir. Oleh itu, Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala sampaikan kepada kita, sesiapa sahaja yang mendakwa kenabian selepas Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka sudah tentu dia adalah pendusta, pembohong, dia adalah dajjal, sesat dan menyesatkan. Sekalipun dia menzahirkan apa yang dia dakwakan sebagai mukjizat, dia menzahirkan tipu muslihat,
menggunakan sihir, jampi, hazimat, perkara-perkara yang gaib, semua tetap batil, semua adalah sesat bagi kita yang memiliki akal yang sehat. Pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada orang-orang yang mengaku diri mendapatkan wahyu, mengaku diri sebagai nabi. Selepas kematian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, lebih banyak lagi orang yang berani mengaku diri bahwa mereka adalah nabi. Sehingga masa di mana kita hidup, ada orang-orang yang mengaku telah mendapatkan wahyu. Mereka itu semua dalam akidah kita. Mereka semua itu dalam keyakinan kita adalah pendusta, pembohong, dajjal, sesat, dan menyesatkan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala lindungi kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala lindungi ahli keluarga kita dari dakwaan orang-orang yang mengaku bahwa mereka telah mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mengaku bahwa mereka mendakwa bahwa mereka diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyampaikan sesuatu, untuk menyeru kepada sesuatu. Mereka semua ini adalah sebagaimana yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dari apa yang tadi kita pelajari, dari apa yang tadi kita sampaikan, ada beberapa perkara yang boleh kita ambil pengajarannya. Yang pertama adalah tugas untuk menyampaikan risalah. Risalah yang dimaksud adalah wahyu yang dulu Allah turunkan kepada Muhammad SAW. Di dalamnya ada Al-Quran, syariat, agama, petunjuk dari Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas kewafatan baginda SAW, tanggung jawab menyebarkan agama Islam diteruskan oleh umatnya, bermula dengan para sahabat Nabi SAW. Menyampaikan risalah bukan sahaja dengan berceramah, menyampaikan risalah dengan mendidik ahli keluarga kita, anak-anak kita, adik-adik kita, saudara mara kita, untuk mereka kembali kepada apa yang Allah turunkan dalam Al-Quran, untuk berpegang kepada petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Para sahabat telah menyebarkan Islam, telah memikul tanggung jawab untuk menyampaikan risalah selepas masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan generasi demi generasi, generasi demi generasi, salah silap periwayatan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ilmu warisan dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, petunjuk dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dikekalkan sehingga pada masa kita. Kemudian yang kedua, dakwaan kenabian selepas Nabi Muhammad SAW. Sesiapa yang mengaku sebagai nabi selepas Muhammad SAW adalah pendusta dan orang yang menyesatkan. Meskipun terkadang ada orang yang dia tidak mengaku nabi, tapi dia mengaku mendapatkan wahyu. Mengaku mendapatkan wahyu maksudnya adalah dakwaan dia adalah nabi. Sebab maksud dari nabi adalah orang yang mendapatkan wahyu. Maka jika ada orang yang mendakwah, saya ini bukan nabi, tapi Jibril datang kepada saya menyampaikan wahyu. Itu maksudnya dia telah mendakwa bahwa dirinya adalah nabi. Meskipun sebagai langkah keselamatan untuk melindungi dirinya, dia mengatakan saya tak mendakwa diri sebagai nabi. Artinya bagaikan orang yang mengambil harta milik orang lain dengan mengatakan, saya bukan pencuri, saya hanya mengambil harta orang lain. Artinya dakwaan tersebut meskipun tidak mengaku diri sebagai seorang penipu, tidak mengaku diri sebagai seorang nabi, maka jika dia mendakwa telah mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia adalah seorang pendusta dan orang yang mengajarkan kesesatan, meskipun mereka menunjukkan perkara-perkara yang luar biasa, meskipun mereka menunjukkan perkara-perkara yang gaib bagi kebanyakan orang. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Ini yang boleh saya kongsikan, ini yang boleh saya sampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Dan alhamdulillah tak ada soalan yang masuk kepada saya di sini. Terima kasih. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.